Wow. Let me try frost. Ganda naman. Ano yun? Dah pandai sembang. Promote baik punya. Awal-awal dah serang. Eh, babi tu. Oh, babi lah. Dia pusing lah. Tak boleh lah serang dia. Dia pusing lah. Lompat ke lepas tu? Okay. Ah, kena! What the fuck? Ah, shit man. Oh my god. Eh. Thank you.
Oh my god, I don't have current. Oh my god. Bitch. Was bed rested for whole day. Shit. Okay. I can't move my body, you know. Damn. Okay. Jeez. Thank you. Ages is now we prove it's on to momentum. Oh, this is the one! That's why he can do it. Bukannya dia aku tak tahu, memang dia belum dapat lagi. Ni baru dapat. Yeay. What that? Dia boleh ke depan. Nice.